Sekarang ni kan kita boleh nampak yang ada kursus-kursus yang lain tau. Ada yang even free, contoh macam MIT training. Okay. So nak tanya apa bezanya Coursera partnership dengan MDEC ni lah kan, dengan kursus-kursus yang lain. Okay, ada dua lah kat sini. Saya akan cakap dari segi Coursera MDEC ataupun Coursera directly macam saya cakap lah. Ya, Coursera MDEC maknanya sekiranya anda apply dan anda layak, ia akan anda akan dapat akses 3,800 kursus secara free sampai 31 Disember. Sekiranya anda orang perseorangan, pergi terus apply kepada Coursera, akan ada yuran about $399 setahun. So tidak dinafikan, memang ada terdapat pelbagai platform lain yang menawarkan kursus dalam talian. Tetapi pengguna harus speaker dengan kualiti intipati yang ditawarkanlah. Coursera memeriksa semua kandungan kursus dan hanya menawarkan kursus dari universiti dan syarikat teknologi yang terkemuka. Contoh apa universiti atau contoh-contoh kursus yang ditawarkan seperti oleh universiti seperti Yale, John Hopkins University, ada tu dari Imperial College London. Manakala contoh syarikat-syarikat teknologi yang menawarkan kursus ialah seperti IBM, Google, Intel, SAS. Jadi sijil yang saya mention tadi, sijil yang diterima peserta yang tamat kursus akan dikeluarkan oleh Coursera dan universiti atau syarikat teknologi yang menawarkan kursus tersebut. Oh, alright. So maksudnya siapa-siapa yang dah join ni dia macam sepatutnya berlapang dada, berbangga dan sebagainya lah, sebab kursus ni bukan cikai-cikai, orang cakap kan. Kursus ni memang dah betul-betul diteliti dan disemak sehabis mungkin untuk memberikan yang terbaik kepada semua application, kan? Betul. And ini juga ialah digital certificate, di mana anda bila anda dah dapat sijil tu, anda boleh directly link kepada LinkedIn profile. Again, it goes back to kita punya, yang kita nak menonjolkan kita punya profile supaya majikan-majikan nampak kita. Maknanya kita apa search tu kita akan naik lah. Ya, macam nanti orang akan tengok, wow, dahsyat lah budak ni. Betul.